Baiklah. Tanpa berdengar pada hari ini di mana kita nak mencari ketenangan hati, ya. Betul? Okey, kita akan mulakan dengan satu langkah untuk tenangkan hati. Sebab kalau tengok sebelah kanan dan tengok sebelah kiri, kalau kita seorang-seorang, kita boleh berkebajikan 10-20 orang mungkin. Tapi kalau kita bersama Jamiah, mungkin jadi 10,000, 20,000 orang yang akan mendapat manfaatnya. Sebab itu, Jamiah ni kira macam mesin. Donation kita masuk tabung, tabung masuk Jamiah, Jamiah tukar jadi program-program untuk memanfaatkan orang-orang yang kurang bernasib baik. Jadi untuk memulakan langkah positif kita pada malam ini, supaya kita balik, hati kita senyum, hati kita tenang, dengan segala hormatnya, boleh tak kita gerakkan dulu tabung kita jalan dulu, sebab itu langkah utama yang pertama. Jadi bila kita sikit-sikit pun tak apa, macam cincin emas ke gelang emas tak pakai tu, masukkan dalam tabung tu. InsyaAllah, mudah-mudahan Allah berkati usaha kita bersama. Baik, tanpa berdengar, saya ingin mengundang ahli panel kita pada malam ini, semua powerhouse, ya. Kita persilakan ahli panel kita yang pertama untuk naik ke atas pentas. Dipersilakan Ustaz paling handsome dulu, wajah saya lebih kurang macam dia juga. Kita persilakan Ustaz Nuzhan Halim. Persilakan. Apa khabar Ustaz? Masya Allah, Alhamdulillah. Silakan Ustaz, silakan Ustaz. Dan ahli panel kita yang kedua juga kita undang di atas pentas. Orang ni dulu saling tak tumpah, saya kata saya rakamkan sejarah bersama beliau. Sebab apa orang kata bila saya pakai songkok macam ni, muka saya lebih kurang handsome macam dia juga. Jadi kita rakamkan dalam DVD Keramat Penulisan 3. Saya ambil masa 3 hari nak pujuk Ustaz berlakon. Dia kata, betul ke? Sampai ni Alhamdulillah. Saya kata Ustaz tengah tidur pun orang tengah tengok dakwah tu, ya. Jadi kita persilakan yang paling handsome di dunia. Kita persilakan ya, Dr. Andes Ustaz Ahmad Dahri. Dipersilakan Ustaz. Masya Allah. Silakan Ustaz. Masya Allah. Dah lama saya tak tengok cermin. Masya Allah. Silakan Ustaz. Alhamdulillah. Terima kasih. Dan juga ahli panel kita, ini didatangkan khas jauh. Dia kata walaupun sibuk tetap untuk Jamiah dia datang juga. Kita persilakan orang yang dulu sekali. Dulu saya kenal waktu saya jadi penyiar radio. Lepas tu dah lama tak jumpa. Dia tanya saya, awak menyanyi lagi? Kata saya tak menyanyi. Saya dah tak nyanyi, saya dah nyanyuk dah sekarang. Kita persilakan Datuk Dr. Fazila Kamsah. Orang hebat ni, orang hebat. Masya Allah. Alhamdulillah. Baiklah, terima kasih. Ini kita boleh silakan. Ini air mineral yang dibuat khas oleh Jamiah Singapura. Okay. Baik, terima kasih banyak. Alhamdulillah. Tanpa berlengah, kita hari ini sebenarnya nak cari hati yang tenang, rahsia hati yang tenang. Sebab kalau kita dah ceritakan, maknanya rahsia tu dah tak ada lagi. Jadi malam ni terima kasih. Satu motivasi untuk kita teruskan dalam keadaan suasana yang hari ini macam-macam macam-macam kerenah pun ada juga. Bila kita sebut, kita nak mulakan dulu. Bila kita sebut tentang perkara tenang ni, orang tengok social media. Contohnya, social media ada kalanya tu menjadikan kita anti-social. Sebab dia makin lama makin kita pada diri kita saja sendirian, ya. Jadi saya nak mulakan dulu dengan anak muda kita yang handsome. Okey. Jadi Ustaz Nuzhan mungkin sepatah dua kata bila kita sebut tentang hati yang tenang ni. Ni soalan daripada orang dapur ni. Soalan orang dapur. Jadi zaman ni zaman selfie. Macam mana kita nak tenang kalau kita selfie ke, wifi ke, selfless ke, selfish. Jadi mungkin kita mulakan dengan definisi hati tenang di zaman sosial media ni. Di kalangan anak-anak muda maupun anak-anak kita, kadang-kadang mak-mak pun tak faham. Tafsiran daripada Ustaz Nuzhan dulu. Silakan. Bismillah, walhamdulillah, wa syukrulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ba'd. Dan kami muliakan para tetamu kami dahulu, Dr. Fadilah Kamsah. Alhamdulillah, selalu kita daripada kecil, mungkin zaman saya sekolah, lihat di kaca TV, Masya Allah, hari ini dapat bersua muka. Moga beliau diberikan sihat afiat, senantiasa dapat membimbing kita, ya. Kadang-kadang cakap pasal hati tenang, tengok wajah orang yang tenang sahaja,
Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan, ada seorang sahabat yang merupakan pendeta. Sepatutnya pendidikan akademik tentang akidah, tentang ajaran yang buat dia masuk Islam. Tapi sebenarnya pendeta ini masuk Islam kerana dia melihat wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang hati yang tenang pun selalu wajahnya tenang. Khabar Datuk, masya-Allah, wajah tenang selalu, masih handsome, masya-Allah. Yang saya kasihi ayahanda Fadil Dr. Anda Ustaz Samad Dahri, Tuan Suhaimi, Abang Hassan Hussein, Presiden Jamiah Dr. Hasbi Abu Bakar, dan juga tidak asing tetamu kita Tuan Syahril Taha. Muslimin muslimat, para tetamu, para hadirin, mereka yang memakmurkan dewan ini, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, saya yakin semua di antara kita ni ada social media. Social media ni tak kira lah, WhatsApp pun dikira social media juga. Bukan hanya Instagram, Twitter dan Facebook. Rata-rata semua ada social media. Kadang-kadang pagi-pagi itu salam subuh, salam zuhur, semua salam lah. Cuma salam terakhir aja jarang kita dapat. Pagi-pagi dah dapat social media, Alhamdulillah. Soalan yang Abang Suhaimi tanya pada kami ni, dalam konteks hati tenang ni, selalu orang cerita hati tenang bila kita mengingati Allah Subhanahu Wa Taala, merenung alam raya, bila kita positif, bila kita senantiasa baik. Tapi sekarang kita duduk dekat social media. Kita duduk dekat zaman yang mana kita tadi selfie. Selfie ni apa benda ni? Tadi abang kata selfish ke, selflessness ke? Selfish ni bukan kat pasar Gilang jual ikan, selfish bukan. Selfish tu maknanya bila kita ambil gambar sendiri. Istilah ini ada pada tahun 2013. Walaupun pada zaman tuan-tuan kita biasa ambil gambar, tapi dia datang daripada orang-orang Aussie. Orang-orang Australia ni, dia kalau sebut sesuatu, dia belakang dia E. Kan? Dia macam cakap McDonald, Mackie, kan? Barbecue dia kata Vichy, kan? Kalau kamera portrait ni ambil, dia kata selfie. Jadi istilah tu dah memang masuk dekat dalam kamus bahasa Inggeris. Jadi perkataan itu sudah diterima, iaitu mengambil gambar sendiri. Jadi dia dah kira legit lah, dah memang termaktub sebagai satu benda yang diwartakan. Selfie, ambil gambar. Soalannya, ada di antara kita selfie. Hari ini pun saya rasa saya sebentar lagi nak selfie dengan mereka yang sudi. Pasal hati kita gembira, kan? Ada kenangan-kenangan yang baik dengan orang-orang soleh yang boleh kita tatapi. Tapi ada kalanya kita selfie ni sampai depan Kaabah, tengah buat tawaf pun kita selfie. Ini tawaf yang pertama. Padahal kita mengelilingi Kaabah tu hati kita supaya center of the world tak ada lain, Allah lah yang di tengah-tengah kehidupan kita, kan? Tapi kita masih lagi selfie. Ada juga. Tapi saya tak cakap salah, tak cakap hukum dia ni hukum batal tawaf ke, manasik umrah ke. Ada kadang-kadang sampai tahap apa Bang Suhaimi? Sampai tahap ada pengebumian pun masih selfie lagi. Masya-Allah. Ini lot nombor berapa kuburan arwah apa-apa. Jadi kita tak boleh hukum juga. Ini masalah hati. Bolehkah kita katakan orang-orang yang melakukan selfie ataupun bersosial media dan upload gambar ni semuanya negatif? Semua nak instant gratification, semua nak tunjuk aku dah sampai sini, aku mampu sebegini, atau mencari kepuasan daripada apa yang orang suka. Orang like kan, dia rasa wah aku somebody jugalah. Adakah semata-mata sedemikian? Tidak juga. Ada orang yang selfie yang memang terjadi. Ada cancer patient, tuan-tuan, hari-hari dia buat selfie tentang kehidupan dia, bagaimana susahnya hidup dia, bagaimana dia ingin kebaikan, dan akhirnya memberi kesan kepada orang-orang yang menonton selfie-nya, sampai orang-orang melihat anaknya mensyukuri nikmat. Baru-baru ni saja kalau kita tengok di Turki, social media punya power ni, walaupun sudah lebih 10-20 ribu and counting, mereka bertemu orang-orang yang meninggal dunia. Moga Allah berikan mereka syahid, dan kita sama-sama membantu mereka insya-Allah melalui jamiah dan sebagainya. Orang-orang yang macam ini, saya baru tengok satu video. Dia tarik dua tu bapak dia dengan anak dia. Bapak dia tu dah, Allah Subhanahu Taala dah ambillah nyawa. Tapi setelah beberapa hari, anak dia tu yang dia peluk tu di dalam bangunan yang roboh, anak dia masih hidup lagi, tuan-tuan. Jadi the power of social media ini, selfie ini, ada kalanya kita tak boleh nak cepat judge. Ini negatif, ini positif. Ya elah, kat sini pun nak ambil gambar, ini pun nak tunjuk, ni action je lah. Ini terpulang saya nak bawa kita kepada satu gagasan, bahawa masyarakat apabila kita tunjukkan gambar, selfie ke, upload gambar ke, tweet something ke,
Ini boleh merubah dunia, tuan-tuan. Tuan-tuan tengok Arab Spring, tuan-tuan tengok macam-macam. Dia boleh merubah dunia. Dia kasih orang, semua boleh berpandangan, semua boleh memberi pendapat. Sama ada para pemimpin pun, justifikasi dan transparansi mereka. Sama ada business owner. Cepat sekarang zaman orang social media. Tapi kita nak bawa gagasan apa? Gagasan apa yang kita post ni harus membawa kebaikan. Setelah kita tiada pun, dia boleh jadi amalan yang berterusan. Dan itu mencerminkan hati yang akan tenang. Kerana kalau kita post something, aku nak post selagi aku belum post, hati aku ni rasa macam belum lepas lagi. Belum lepas daripada orang punya like dan sebagainya. Tak jadi masalah. Kerana kita manusia yang ada social punya ni, saya rasa ni Datuk lebih tahulah yang boleh memberikan penerangan dan penjelasan. Tapi daripada sudut agama, hati seseorang itu apabila dia dapat melakukan sesuatu kebaikan melalui postingnya, melalui gambarnya, melalui selfie-nya, dengan niat berdakwah, dengan niat untuk melihat kebesaran alam, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, dia tetap tahu bahawa semua nikmat ini adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Betapa banyak anak muda yang gunakan Twitter, menggunakan IG, menggunakan TikTok. Kita tak boleh katakan semua negatif. Safa dan Marwah, tuan-tuan, tuan-tuan naik Safa Marwah, apa yang kita baca? Innas Safa wal Marwata min sya'airillah. Faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi ay yattawafa bihima. Safa Marwah ini adalah syiar-syiar Allah. Pasal pada zaman dahulu, umat Nabi Muhammad SAW bila nak buat Safa Marwah, masih ada banyak patung-patung, masih ada banyak berhala-berhala. Tapi itu tidak menafikan untuk umat Islam terus melakukan sa'i dan tawaf Safa Marwah. Dia dari syiar Allah, tidak jadi masalah. Fala junaha alaihi, tak ada masalah, silakan. Walaupun ada patung, silakan. TikTok ke, Facebook ke, IG ke, walaupun terselit rasa riak takabur sedikit, walaupun kadang-kadang hati kita ni sukar nak betul-betul bersih, nak buat posting, adakah kita terus menjauhi ataupun kita empower, masuk dalam situ, jernihkan hati, niat yang baik, itu akan memberi kesan yang baik. Kerana kalau kita tak masuk, kita tak sama-sama sambut, kita akan kekurangan, kita akan ketandusan. Kita tak boleh nak sama-sama set the policy juga, kerana kita tidak jadi pengguna di situ. Jadi apa yang saya syorkan, tuan-tuan, pada malam ini secara ringkas, hati ini, pandangan Allah, jatuh pandangan Allah pada hati kita. Kita latih dengan berguru. Kan ada tombok hati ikut 5 perkara ni. Moco Quran angan-angan samakna ni. Kaping pindo solat ungi laku nono, kaping telu engkang soleh kompolono. Pernah dengar kan? Kaping 4 kudu weteng engkang luwe, kaping 5 zikir wengi engkang suwe. Itu obat hati semua mesti kena jalan. Zikir, ayat Quran faham maknanya, berkumpul dengan orang soleh, makan yang halal, doa, senantiasa berisik dengan Allah, mengadu dengan Allah. Itu orang beriman mana-mana pun mesti ada. Tapi tak menjadikan dia orang yang dah lepas ni aku tak boleh bersosial media, dah lepas ni aku nak selfie, wifi ni semua, ini semua dosa, maksiat, tak boleh. Kita buat, kita jernihkan hati. Moga-moga gambar, cerminan apa yang kita post menjadi hujah, saksi yang baik buat diri kita. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Masya Allah, terima kasih banyak. Itu satu perkara yang sangat bernas. Maknanya tip pertama yang kita belajar bukan selfie yang salah, bukan social media yang salah, tapi cara kita menggunakannya. Alhamdulillah, ada orang ambil gambar selfie lepas tu riak. Tapi saya dapat lihat dekat dewan ni, tak ada satu pun yang riak. Tadi bila dia tunjukkan pada orang lain, bila dia masuk tabung tu tadi, saya nampak ada yang ambil selfie sebab dia nak sebarkan supaya orang pun masuk tabung. Boleh kita jalan tabung tu sekali lagi tak? Sebab saya tengok semua orang-orang semua rendah. Cuba tadi tak selfie, sekarang selfie. Bagi tahu Jamiah SG, bantu sama-sama kita bantu masyarakat. Okey. Tapi sini pun nanti kita pegawai, tapi saya berminat dia tabung pada malam ni saja. Tetapi kalau nak berterusan, dia ada satu kemudahan dipanggil gyro. Gyro. Saya ada seorang teman, dia selalu tiap-tiap pagi $2 dia tolak. $2 setahun, 2 tahun, 3 tahun. Tanpa dia sedar bahawa tiap-tiap subuh tu, sebab itu tabung tu dipanggil tabung subuh untuk berikan gambaran. Jadi mudah-mudahan kita lebih ramai bantuan daripada anda, lebih ramailah orang-orang yang dapat manfaatkan, dan lebih hebat lagi program-program yang kita akan anjurkan bersama Jamiah. Okey, kita beralih kepada Ustaz Ahmad Dari yang ketika ni panjang Ustaz dia punya tu berapa page saya tengok tadi. Baik, antaranya juga bila kita tengok satu tip tadi kita dah dapat, maknanya kita yang mengawal, bukan sosial media tu mengawal kita.
Jadi bila dalam tradisi kita, dalam agama kita sendiri dah ada alat-alat ni semua Cuma saya nak mulakan dengan antara alat yang kita gunakan untuk tenangkan hati ialah dengan memberi. Jadi soalan dia ni soalan saya waktu saya kecil-kecil dulu. Kenapa zakat wajib, sedekah sunnah? Zakat wajib, sedekah sunnah. Dan kenapa apa kaitan tu zakat dan sedekah tu dengan ketenangan hati? Mungkin Ustaz boleh terangkan sikit. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa wala. La hawla wa la quwwata illa billah. Terima kasih saudara pengurusi forum kita pada malam hari ini, yakni Kiai Haji Suhaimi Yusuf ya, yang kita nobatkan beliau sebagai Kiai malam ini, hanya malam besok enggak. Ustaz, saya belum sampai Kiai, buat setakat ni kayu je. Kayu InsyaAllah. Yang kedua yang kami hormati ialah tetamu kehormat kita, ialah Bapak Syahril Taha. Demikian juga ahli panel kita yang pertama dan utama, yang berbahagia Datuk Dr. Profesor Fadilah Kamsah, Al-Akhir Karim Ustaz Nuzhan Abdul Halim, bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur pada malam hari ini kita dapat dipertemukan oleh Allah dalam suasana yang sungguh terkesan dalam hati kita. Setelah hampir 2 tahun lebih kita tidak boleh bersua muka duduk bersama seperti ini, tetapi malam ini alhamdulillah langkah pertama dan insyaallah seterusnya. Yang kedua, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa negara kita Singapura ini senantiasa dalam penjagaan Allah Subhanahu wa taala, dan juga kita tidak dapat bayangkan seperti apa saudara-saudara kita yang berada di Turki. Mereka ditimpa musibah gempa bumi. Semoga kematian mereka itu dalam keadaan syahid, dan bagi keluarga yang ditimpa musibah kita doakan mereka itu dalam kesabaran insyaallah. Kenapa kita diwajibkan zakat dan sunat bersedekah? Agaknya forum malam ini agak lain, satu orang tajuk berlainan ya. Nah, ini satu kelainan yang juga. Biasanya tajuknya itu berurut ya. Baik. Yang memerintahkan kita wajib zakat itu bukan saya, bukan profesor, bukan Ustaz Halim. Yang memerintahkan kita wajib zakat itu Allah Subhanahu wa taala. Jadi untuk mudahnya jawaban ini, segala sesuatu yang diperintah oleh Allah itu sudah barang pasti ada kebaikan dan kebajikan di dalamnya. Kendati juga sesuatu yang dilarang oleh Allah, di sana itu pasti ada dia punya mudaratnya. Jadi kita kaji apa hikmah dalam kita melaksanakan zakat, dan zakat itu hukumnya adalah wajib, sama seperti salat juga. Allah cantumkan dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 143, wa aqimus salah wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in. Tunaikan salat, laksanakan zakat, dan rukuklah bersama orang-orang yang rukuk. Zakat ini adalah satu ibadah yang unik. Kalau ibadah salat kita itu antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ibadah puasa kita antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ibadah haji antara kita dengan Allah taala. Ibadah zakat antara kita dengan Allah dan juga sesama makhluk Allah. Dan untuk kesempurnaan hidup seseorang muslim itu, jika dia ada 2 connection ini, hablum minallah wa hablum minan nas. Hablum minallah itulah dia salat, itulah dia puasa, itulah dia haji. Adapun tambah hablum minan nas itulah dia zakat. Oleh karena itu kalau kita lihat dalam ayat Quran, setiap kali Allah menyebutkan aqimus salah wa atuz zakah, artinya tidak sempurna kehidupan kita hanya kalau kita berhubungan dengan Allah semata.
tanpa ada hubungan kita kepada sesama makhluk Allah. Jadi zakat ini adalah untuk simbol ta'awun dalam rangka memberikan bantuan di antara satu dengan yang lain. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala memeragamkan, memacam-ragamkan hidup di dunia ini. Kita lihat, ada orang kaya, ada orang miskin, ada orang sehat, ada orang sakit, ada dokter, ada rumah sakit. Ya. Jadi ragam ini adalah untuk memberikan hikmah kepada manusia. Artinya Islam itu adalah agama peduli, bukan agama pribadi. Maka yang mampu tolong yang tidak mampu. Artinya Islam mau duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Itulah ajaran Islam itu. Kemudian zakat itu sendiri membersihkan jiwa. Qad aflaha man tazakka. Beruntunglah orang yang membersihkan jiwanya. Jadi zakah itu membersihkan. Jadi manakala kita mengeluarkan zakat yang tadi diwajibkan oleh Allah, bermakna harta kita bersih, makan minum kita bersih, yang kita pakai pun bersih, kehidupan kita pun bersih. Manakala ini bersih semuanya, hati kita juga ikut bersih. Nah itu makanya zakat itu tadi pembersih. Pembersih daripada penyakit. Penyakit apa diantaranya? Pertama sekali penyakit bakhil. Dan sebenarnya penyakit yang perlu kita atasi bukan hanya darah tinggi kencing manis saja, badan gemuk macam Pak Suami. Penyakit yang juga perlu tidak kalah pentingnya kita obati, penyakit bakhil. Kalau penyakit gemuk, penyakit darah tinggi, kencing manis itu tidak ada soalan nanti dalam kubur. Tidak menghambat untuk kita masuk surga. Tapi kalau penyakit bakhil itu, walaupun badan kita gemuk, masuk neraka. Kalau bakhil. Yang ini tak bakhil, okey lah. Kalau tak bakhil, okey. Berat timbangannya. Fa amma man suqala mawazinu. Berat timbangan surga, insya-Allah ya. Insya-Allah, amin. Nah, status gemuk ni masih boleh okey lagi. Insya-Allah. Allah Subhanahu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebutkan apa? Al-bakhilu aduwwullahu walau kana alima. Orang bakhil itu adalah musuh Allah sekalipun dia orang alim. Alim dia, tapi dia bakhil, itu adalah musuh Allah, dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itulah kita digesa untuk mengeluarkan zakat agar jiwa kita bersih, harta kita bersih, makan minum kita bersih, dan hidangan-hidangan yang disidangkan kepada anak istri kita adalah makanan yang bersih. Barang siapa yang tidak mengeluarkan zakatnya, bermakna harta miliknya adalah kotor, yang dimakan kotor, yang diminum kotor, yang ditempati kotor, dan semuanya kotor. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, man nabata lahmuhu min haramin fannaru auladihi. Barang siapa yang mensajikan makanan kepada anak dan istrinya daripada hasil mahsul yang haram. Hasil mahsul yang haram itu termasuk harta yang tidak dizakati. Maka kata Nabi, fannaru aula bihi, maka neraka itulah lebih layak utamanya. Bapak Ibu sekalian, minta maaf, Ustaz, kenapa anak saya macam hidupnya tak berhati perut? Sudah tahu dia saya sedemikian keadaan, tapi dia tidak mau ambil peduli dengan saya. Seakan-akan hatinya mati, seolah-olah matanya buta, seakan-akan telinganya peka. Oh Pak, Bu, itu bukan salah dia, itu mungkin salah kita. Di mana salah kita? Mungkin kita pernah mensajikan makanan yang haram kepada anak ini. Akhirnya karat-karat haram itu menyumbat hatinya, sehingga hatinya mati, tidak berfungsi, sebab dibaluti oleh karat. Fi qulubihim marad fazadahumullahu marada walahum adzabun alim. Nah, kalau hati kita sudah berkarat, bermakna kita telah ditimpa azab. Itu belum lagi akhirat, baru dunia. Demikian juga Ustaz, macam anak saya ini macam buta, matanya tidak melihat saya, demikian keadaan dhaif, tapi dia macam buta. Memang mungkin matanya itu dimasuki oleh karat-karat daripada hasil makan minum yang haram. Begitu juga telinganya dipanggil, dinasihati, malah sebaliknya. Kenapa ya? Kita perlu menoleh ke belakang. Mungkin kita ada sajikan makanan kepada anak harta yang tidak kita zakati. Kita beri makan kepada mereka yang kotor, akhirnya telinganya tersumbat daripada nasihat. Maka oleh karena itulah Allah Subhanahu wa taala menyebutkan qad aflaha man tazakka.
wa dzakara asma rabbih fa shalla. Kalau kita nak berdekatan dengan Allah pun mesti zakka dulu. Qad aflaha man tazakka, baru wa dzakara asma rabbih fa shalla. Artinya kalau hati kita kotor daripada makan minum yang kotor, doa kita tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak akan mendengar doa-doa kita. Allah tidak akan memperhatikan nasib keadaan kita. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, ada seorang sahabat dalam bermusafir, di tengah perjalanan dia kehabisan bekalan dia. Ketika itu dia merayu kepada Allah, ya Rab, ya Rab, ya Rab. Ketika itu Nabi Musa mengatakan layak sangat Allah beri dia ni pertolongan, tapi nyatanya tidak. Maka terkala itu Nabi Musa berdoa kepada Allah, ya Rab, kenapa tidak ditolong hambamu yang sangat berhak ditolong ini? Ketika itu Allah mengatakan, aku tidak akan memberikan pertolongannya sekalipun tangannya putus menadah kepada aku haramkan untuk menolongnya. Kenapa? Walibashuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ta'amuhu haramun. Sebab kata Allah, dia ni berkecimpung, bergelumang dengan benda yang haram. Artinya benda yang haram menghalang segala aktiviti ibadah kita kepada Allah. Justru itu Allah mewajibkan kita berzakat untuk kita saling peduli dengan hamba Allah dan juga kepada Allah. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Terima kasih banyak Ustaz. Di situ juga kita dapat pelajari, maknanya zakat tu juga tenang dunia, tenang di akhirat. Alhamdulillah. Itu rahsia yang sudah sedia ada. Apa-apa pun maknanya kalau terkait tu bersihnya hati kita, bersih hati, bersihlah perjalanan kita dan tenanglah jiwa kita ni. Dan dengan itu juga secara tak langsung sebenarnya bila Ustaz sebut gitu saya teringat tentang satu khidmat. Ini kali pertama sebelum bersama dengan Jamiah saya tak pernah dengar khidmat ni. Sebab Jamiah dia selalu ambil langkah ke depan sikit dulu. Cakap pasal zakat, ada satu khidmat dipanggil Mobile Amil. Mobile Amil maknanya picit Amil pun keluar kat depan pintu. Saya tak pernah tengok dekat planet lain ada buat benda ni. Jadi bila picit nombor tu, maknanya dia tak kira bulan Ramadan ke, bila-bila masa pun boleh picit aja. Dia bukan kalau boleh hantar makanan, dia hantar makanan sekali. Jadi ini maknanya satu usaha untuk memudahkan lagi amalan. Jadi khidmat ini bagi ialah ada orang dia sibuk, ada orang yang dia tak dapat bergerak. Jadi khidmat mobile ambil ni saya pertama kali jumpa dan saya rasa mungkin nanti ini satu perkara yang akan diamalkan juga berterusan pada tahun ini juga. Nanti kalau nak tahu dengan lebih lanjut, pergi dekat jamiah.sg tu, dia punya website, lepas tu tengok, lepas tu picit. Cuba try test picit. Dan untung-untung kadang-kadang kita semua anggota kaki tangan Jamiah semua kena jadi amil. Mana tahu picit-picit datang pula kiai gemuk ni buka depan pintu saya. Tapi tu nak kena bayar lebih sikit. Baik, Alhamdulillah. Maknanya tadi bila berterusan nak sambung sikit dengan Datuk, bila Ustaz Ahmad Dari tadi menyebut tentang zakat ni juga menyenangkan orang lain. Fadilat orang yang membantu orang ni, saya tak pernah dengar orang bantu orang dia jadi sedih. Jadi mungkin nak kupaskan daripada ilmu Datuk bila kita lihat ni satu benda yang sangat-sangat hebat. Dan inilah satu rahsia yang sebesar-besar rahsia. Sebab tenang dia tu bukan pada diri dia, tenang pada orang lain. Mungkin Datuk boleh terangkan lebih sikit tentang fadilat, kebesaran orang yang suka menolong orang lain. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, la haula wala quwwata illa billahil azim. Terima kasih saudara bakal haji dah. Haji dah. Betul muka lain macam muka kita sebut. Betul okey. Habis malam ni saya. Tuan Haji Suami Yusof, saya gurau je. Tak apa. Walaupun betul tenang kita bersama mesra. Ahli panel yang dikasihi YP kita, Menteri Parlimen Mr. Syaril Toha, Datuk Prof Hasbi, Pengurusi Jamiah dan kuncu-kuncunya, sahabat-sahabat, adik-adik, anak-anak, sahabat-sahabat yang dikasihi, hadirin hadirat yang Allah muliakan, yang Allah sekarang masukkan anda dan kita semua ni dalam Raudatul Jannah,
majlis ilmu, alhamdulillah. Ini tengok kasih sayang Allah. Kasih sayang Allah, ya. Tapi anda kena bersusah payah tadi, ya. Kita kena memberi sebelum menerima. Dan bila kita menerima, kita akan tenang hati kita. Sebenarnya tindak tanduk kita, tuan-puan, adik-adik, sahabat-sahabat, ini saya bariskan diri saya Tok Abah, ya. Tok Abah yakin, ya, bahawa orang yang baik dia seronok berbuat baik dan akan dapat ketenangan jiwa. Nothing beats giving service to other people. You must give before you can get. Maka kita akan tenang. Sebenarnya datang susah payah, hujan-hujan tadi datang juga untuk dengan syarat. Tu dia dengan syarat. Innamal a'malu binniyah. So mudah-mudahan kalau tadi terlupa nak pasang niat masa datang kemari, pasang niat sekarang. Ya Allah, aku datang ke Wisma Gelang Serai ini untuk cari ilmu, untuk memahami, untuk menghayati, untuk mengamalkan, untuk jadi orang baru. Nabi bersabda mafhumnya, orang yang berjaya beruntung orang yang hari ini lebih baik daripada semalam, orang baru tu. Your current problem is because of the current you, your current attitude, your current thinking, your current what you call it paradigm, your current action create your current problem. Justru untuk selesaikan masalah, untuk dapat ketenangan hati, maka kita kena jadi orang baru. So tolong, ya, jangan, I was told by my guru lah, ya, Tok Abah ni orang sains yang belajar psikologi, tak pernah belajar agama, ya, secara formal tidak, tapi terus belajar sikit-sikit sampai mati. So one of my sifu told me, barang siapa keluar rumah tak pasang niat nak pergi kerja, ya, dapat gaji, dapat bonus, dapat puji-pujian, naik pangkat, tapi takut-takut tak dapat pahala tau. Innamal a'malu binniyah. Ya, so nak keluar rumah nak pergi kerja pasang, Tok Abah kan pasang 10 niat. Ya, tilka asyaratu kamilah. Walaupun tu tentang dam haji, ya, tapi pasang 10 niat. Ya, Tok Abah tapi datang kemari. Datang tadi daripada hotel tadi, ya Allah, aku nak pergi ke Wisma Gelang Serai, aku nak kongsi ilmu, aku nak jumpa kawan-kawan, aku nak cari kawan baru, aku nak jumpa kawan lama, aku nak merangsang orang untuk berubah, aku nak jadikan aku sebab orang lain bahagia, orang lain tenang, orang lain akan bertindak jadi orang baru. So semua ni malam ni, ya, suami yang buruk akan jadi suami baru, insya-Allah. Orang sana luar, ya. Ya. Isteri yang bukanlah season sangat, tapi isteri yang nampak dah agak antik, jadi isteri baru malam ni. Asbab, so because everything begins from your heart. Hati mengawal fikir, fikir mengawal amal, tindakan mengawal hasil, hasil mengawal ketenangan jiwa. Good result, you are happy. Jadi mula-mula sekali, ya, soalan tadi ialah bagaimana berbuat baik itu, ya, kita akan dapat ketenangan hati, termasuklah bersedekah ke, buat baik ke, tolong orang ke. But niat itu, pasang niat adalah satu kebaikan. Sebab pasang niat yang baik-baik, belum buat apa-apa pun dapat pahala. Bila kita pasang niat, aku pergi ke majlis ilmu ni, aku untuk menghisap diri, mengkoreksi diri, nak mengubah diri aku jadi orang baru berbanding semalam. Ya, so jangan bandingkan diri kita dengan orang lain, bandingkan diri kita hari ini dengan diri kita yang semalam. Apa kata Jalaluddin Ar-Rumi? Jalaluddin Ar-Rumi seorang penyair, seorang ahli sufi, seorang poet, ya. Dia kata apa? Semalam aku orang yang pandai, aku nak mengubah dunia. Hari ini aku orang yang bijaksana, aku nak ubah diriku sendiri. Boleh? Suara okey? Tidak mengecewakan, Ya. Boleh ke peringkat akhir, Datuk. Saja nak kacau suami, ya. So jom kita ubah diri kita lah, ya. Itu satu perkara. Dan kita selalu dipesan oleh para asatizah, ya, khairun nas anfa'uhum linnas. Semua dah biasa dengar, ya, hadis riwayat siapa? Saya pun Imam Ahmad, ya. Sebaik manusia orang yang paling banyak beri manfaat kepada orang lain. Dan Tok Abah ingat satu hadis Nabi, ya, yang baru nak menghafal balik. Kita macam Arab juga, Jawa kan dengan Arab lebih kurang sama, ya. Lebih kurang kan? Lebih kurang Sama, betul, ya. tepat sekali. So Nabi bersabda, hadis riwayat Muslim, Tirmizi, Imam Daud dan yang lain, wallahu fi aunil abdi makana al abdu fi aunil akhih. Allah akan tolong seseorang hamba selagi hamba itu menolong saudaranya. Nampak? Itu fadilat. Bila kita tolong orang lain, Allah akan tolong kita. Just imagine pertolongan anda yang $10, $50, $100 tadi masuk tabung. Ya, tengok. Ya, $50, $100 tadi. Ya.
So besar tu. Tapi bantuan Allah, nikmat Allah kita tak boleh nak ukur. Subhanallah. So itu fadilat yang sangat hebat. Allah akan tolong kita selagi kita buat baik. Itu confirm. Satu janji Allah. Subhanallah. Itu satu perkara yang kadang-kadang kita terlepas pandang. Oh, saya lupa tadi ya, kita juga mengucapkan terima kasih tadi kebaikan tadi. Ya, bila Imam Yaqub Wadia tadi membimbing kita untuk berdoa, kita mengaminkan doa, itu satu kebaikan. Allahumma shalli ala, kalaulah dalam kita ramai-ramai berdoa ni kot suatu doa orang ya, amin orang tu makbul, semua dapat manfaat insya-Allah. Okey? So kita kena sentiasa berterima kasih pada orang yang membimbing untuk berdoa. Allahumma shalli ala ya. Ad-du'a silahul mukmin. Satu perkara yang macam sekarang lah ya, kita dapat baru 4-5 hari lepas tentang Syria dan Turki punya gempa 7.8 skala Richter, and then 7.2 the second one. Dan beribu-ribu meninggal, tak tahu the actual figure nah sekarang, yang mungkin dah 5, 6, 10 ribu orang yang sudah meninggal dunia, but thousands more missing and thousands all lost their homes. Allahumma shalli. So kita simpati dan empati, itu kata sifat. Kata sifat dalam bahasa Arab apa kata sifat? Ya? Kata sifat, sifatnya kata sifat. Tapi empati dan simpati ialah, to me, is kata kerja. Macam tadi lah, simpati pada sahabat-sahabat kita di kawasan Singapura ni yang perlukan bantuan. So Jamiah punya simpati dan empatinya dibuat ialah melalui food banknya, kata apa? Jam pack. Wah, ada jam packnya, tolong dari tempat ke tempat. Mudah-mudahan yang menerima itu akan menerima dengan hati yang terbuka dan sangat berterima kasih. So, bila kita berbuat baik, kita menukar empati kepada kata kerja yang kita membuktikan. Sebab tanda orang bersyukur ialah dengan memberi. Tanda orang bersyukur ialah dengan bersedekah. Tanda orang bersyukur ialah menolong orang lain. Tanda orang bersyukur ialah buat apa pun terbaik. And yet Allah kata, Allah berfirman, wa qalilum min ibadiyah syakur. Amat sedikit di kalangan hamba-Ku yang bersyukur. Agak-agak yang atas pentas ni bersyukur tak? Jangan perasan. Agak-agak yang di bawah sana bersyukur tak? Up to you to think about it. But you must know the criteria. Apakah tanda orang bersyukur? Orang bersyukur buat apa pun terbaik. Orang bersyukur, Ustaz kata tadi, yang wajib dibuat tanpa soal, termasuk zakat tadi. Yang haram dijauhi tanpa soal. Dia kadang tak faham sangat kenapa. But oleh kerana itu suruhan Allah dia pegang. Itu orang bersyukur. Orang bersyukur. Ya, macam inilah malam ni kita ada dapat majlis ini. Ya, kata orang tu asbab ya Jamiah Singapura yang kata orang tu menganjurkannya. Agak-agak berapa orang kalau tak dipesan berterima kasih sambil mendoakan Jamiah, ya Allah, terima kasih aku malam ni dapat ilmu, terima kasih, dan selamatkan Jamiah daripada dia punya pengusinya sampailah semua warga kerja Jamiah, dan majukan usaha mereka, ya Allah. Dan janganlah orang menerima bantuan itu banyak komplain, banyak karena, banyak dia punya sengal dia, ya Allah. Ya? Contohlah. Ya, contoh. So please ya, please. Ini satu hakikat yang kadang-kadang Tok Abbas selalu pesan. I want to present something out of the box supaya orang dapat berfikir cara perspektif berbeza. Sebab kita orang psikologi, orang sains dan bukan orang agama. Jadi mudah-mudahan dapat membantu kita berpadulah ya, bersinergi insya-Allah. Satu lagi yang kadang-kadang Tok Abah ingatkan dirinya, because Tok Abah always talk about stress management, how to manage your stress. Rupanya semua pakar psikologi dunia mengesahkan bila kita stres, beri khidmat, buat baik, terapi. Dan ramai seorang pakar bernama Profesor Bernard Siegel. Bernard Siegel ni pakar kanser. Dia kata apa? Salah satu cara nak merawat kanser ialah orang yang kanser ni dah terminal 1 tahun 6 bulan hingga 1 tahun untuk hidup, mereka disuruh beri khidmat. Ya, diberi khidmat ke hospital, tolong buatkan kopi, tolong bacakan surat khabar, tolong bacakan cerita, tolong ambilkan something buat servis, dan itu jadi terapi, jadi mengubat. Dan ramai pesakit yang terminal dengan izin Allah sembuh sepenuhnya tanpa additional drug medication, tapi dengan bersihkan hati, minta ampun ke Allah, memberi khidmat. Fadilat berbuat baik kepada orang lain ialah menyembuhkan penyakit. Ya, dan Nabi sebut dalam sebuah hadis ya, wadawu mardakum bisadaqah. Ya. Ya, sungguhnya kalau ada di antara kamu yang sakit,
Bersedekahlah untuk merawat sakitnya. Wa ma asabakum min musibah. Kenapa Allah turunkan musibah? Fa bima kasabat aidikum, sebab kesilapan-kesilapan kita, dosa kita lepas. Wa ya'fu an katsir, namun Allah memaafkan sebagian besar dosa-dosa kita. So, salah satu untuk mengkafarahkan dosa kita dengan membantu orang, dengan bersedekah, dengan hindarkan diri kamu daripada api neraka walaupun dengan sepotong tamar. Ya, macam mana? Ittaqun nara walau bisiki tamrah. Jawa nak belajar Arab, okeylah. Ya, okeylah, kira walaupun sengah tapi idgham dia bolehlah. Bolehlah, luluslah. Ya, dia dua ustaz kanan kiri, jadi dah tua pun belum start tak guna betul. Ya. Allahumma salli alaihi. Tapi itulah orang Singapura, terutamanya yang laki-laki memang hebat. Dia tolong ramai orang di Singapura, tolong orang Johor, kadang sampai tertolong orang di Batam pun ditolong sama. Punya hebat. Ya, punya bagus, alhamdulillah, sebab dengan semua atas nama ibadah. Ya, ibadah, ya. Allahumma salli alaihi. Jangan ketawalah, jangan ketawa. Ya, so itu satu perkara. Dan last sekali lah. Last sekali, rupanya bila kita bersedekah, bila kita bersedekah, berbuat baik bersedekah itu, maka Tuan Abah ingat sepotong hadis yang maksudnya sedekah atau kebaikan itu akan menganjakkan tarik ajal, panjangan umur, mencegah kematian yang buruk, lepas tu dikata apa? Menghilangkan sifat sombong. Kita bersedekah ni nak buang sifat sombong dan membuang sikap bakhil dan mengelakkan kefakiran. Tidak akan miskin orang yang bersedekah kecuali Nabi, maksud hadis Nabi, bertambah. So last story, small. Ni bukan nak show off, sharing. 3 days ago, Tuan Abah dapatlah orang minta bantuan, Ada seorang tu dialisis dia tak cukup, so tak apa pun bagilah 200. Lepas tu ada seorang pula ibu tunggal. Ni ibu tunggal yang tidak berkepentingan, tak ada kepentingan. Ibadah. Ibu tunggal, Kalau dengan ibu tunggal je lain dah. So kita pun bantulah, So Tuan Abah total 350. Lepas tu Tuan Abah bagilah sedekah subuh RM20 kat tabung kat rumah, sedekah subuh. Sedekah subuh sedekah yang paling afdal. Semua sedekah is good, especially sedekah subuh. So kalau nak schedule gairo tadi untuk jamiah, make sure dia schedule keluar waktu subuh. Tengok dia pahala melimpah ruah dan doa kita makbul. So bagi je sedekah 3 lepas, petang tu seorang kawan daripada Sarawak, Haji Zamri. Tuan Abah, I've been looking for you for so long. Ni ada kawan tok saya ni, dia ada hutang kat Tok Abah sejak 2006. 2006, dah 16 tahun, So kata, dia nak minta account number. Saya kata, saya bagilah account number. Malam saya tengok, dia masukkan RM4,000. Yang saya invest, bukanlah invest, yang saya sedekahkan sedikit je, 350. Campur 20, 370. Allah bagi balik 4,000. Wahai Ali, kau bagi satu dengan ikhlas, Allah bagi balik 10 kali ganda. Dan banyak contoh-contoh lain. Guys, if you have $4 in your wallet and you give $2, it's much more valuable in the eyes of Allah berbanding kalau awak ada $100,000 dalam di rumah. Saya orang Singapura kan simpan kat rumah. $100,000 kat rumah, tapi you bagi $1,000. $1,000 banyak tahu, berbanding $2. Tapi $2 tadi 50% of dia apa yang dia ada. Yang 1,000 tadi cuma about 1% daripada apa yang anda ada. Palanya mana besar? Yang $2. So guys, tapi janganlah pula, Tok Abah pun cakap, biar sikit asalkan ikhlas. Biar banyak asalkan ikhlas. That should be the name. Wallahualam. Alhamdulillah, terima kasih banyak Datuk. Beruntung kita pada malam ini di mana 3 tokoh yang sangat hebat dalam bidang motivasi ini. Bila Datuk Dr. Fadilah Khamsatir sebut tentang jam pack, mungkin ada sini ramai tak yang pernah dengar jam pack? Tak pernah? Cuba angkat tangan, pernah dengar? Okey, ada yang garuk hidung, mana confirm tak dengar. Traffic jam dia pernah dengar. Okey, ini bila Datuk tadi sebut tentang jam pack, okey, ni saya terangkan sikit lah. Apa benda jam pack dan kenapa terkait dengan apa yang kita buat pada malam ini bila disebut tentang Datuk tadi, oleh Datuk tadi. Jam pack ni adalah salah satu daripada usaha untuk meringankan bebanan orang-orang yang berpendapatan rendah. Sebab gaji mereka tak cukup. Kadang-kadang ramai anak ataupun kadang-kadang adalah masalah-masalah tertentu menyebabkan mereka tu ketandusan kewangan. Jadi bayangkan gaji yang kecil tu
dihabiskan untuk beli makanan. Jadi apa Jamiah buat? Jamiah hasilkan dengan bantuan food bank dan juga Jam-Pack, meringankan, maknanya bab makanan dia tak payah worry. Dan ini satu kerjasama, bukan saja Jamiah pun ada partner dengan GRO atau Grassroots Organisation di kawasan Bukit Batok, di kawasan West Coast, dan juga GRO yang akan dibuka lagi pada tahun ini insya-Allah. Maknanya ini berganding bahu untuk meringankan. Sebenarnya dekat Singapura ni ramai juga kita tak tahu ramai juga orang yang susah. They call it urban poverty. Jadi apa yang kita buat ialah meringankan, dia tak payah gunakan duit tu untuk beli makanan dan duit tu boleh digunakan untuk benda-benda lain. Itu salah satu daripada hal yang di mana tadi Datuk sebut terkait bila kita bantu orang. Rupanya kalau kita nak cari keluarga-keluarga miskin, seorang persorangan susah. Bila dah ada mesin ataupun kenderaan macam Jamiah, naik aje lah bas tu. Lepas tu sampai. Rupa-rupanya pertolongan yang disambung, menyambung. InsyaAllah itu yang menjadikan masyarakat kita lebih tenang. Selepas ni saya nak minta nasihat. Sebab apa? Kalau kita nak sambung, insyaAllah, sebab dah ada orang-orang yang berilmu macam Datuk, Dr. Randes, Ustaz Ahmad Dari, Ustaz Nuzhan, saya rasa kita sambung sampai 12 malam pun we don't mind. Tapi lepas ni kita nak summary kan dalam erti kata pesanan terakhir sebelum kita say good night. Tapi sebelum tu nak sambung lagi cerita, kita boleh tengok video ni lagi sekali. Dekat Singapore Muslim Festival nanti macam-macam, ada motivational talk, ada hiburan keluarga untuk kanak-kanak, semua ada. Jadi kita tengok bila tu, cuba ingat lepas ni nanti saya exam awak tengok berapa bulan boleh kita mainkan video tu sekali lagi. Ni dia, boom. Okey, 3 hingga 5 hari bulan Mac. Jadi blok siapa yang nak berumah tangga 3-5 tu cancel. 3-4-5 kita Singapore Expo Hall 5. Jadi di situ nanti Datuk waktu tu 2019 Datuk bersama kita Alhamdulillah. Jadi ini meriah dan banyaklah perkara kita boleh kongsi. Baik, kita pasal kena akhiri sebelum pukul 10, maknanya 9.30. Kalau terlebih daripada 9.30, saya kena vacuum tempat ni sendiri. Jadi tapi itulah masa singkat. Jadi insya-Allah kita akan jumpa lagi nanti. Dan terima kasih kerana sudi mendengar. Dan bila kita terangkan ni, maknanya ini ilmu. Macam Datuk tadi sebutlah, hari ini suami jadi suami yang baru, isteri menjadi ke mencari, Datuk? Menjadi, bukan mencari isteri yang baru. Okey, saya nak kembali untuk nasihat pada malam ini, sepatah dua kata sekali lagi, Ustaz Nuzhan. Bila kita nak tenang hati, banyak dah dikongsi tadi, mungkin ada pesanan terakhir daripada Ustaz bila kita merangkumi tentang hati yang tenang, masyarakat tenang, negara tenang, insya-Allah tenang di dunia, tenang di akhirat. Mungkin sepatah dua nasihat daripada Ustaz. Insya-Allah. Tuan-tuan yang saya hormati, yang saya muliakan, pada malam ini moga-moga kita pulang dengan hati yang tenang. Tadi Datuk Fadilah sebut tentang niat. Niat orang yang beriman lebih baik dari amalnya kadang-kadang. Kenapa saya sebutkan demikian? Kerana bila kita niat, ada kalanya tak datang rasa hasad dengki. Rasa riak tu tak datang, masih dalam hati lagi. Bila kita amal, dia boleh masuk macam-macam yang lain. Sebab itu niatul mukmin afsah, lebih fasih, ahsan, lebih baik daripada amalnya. Datuk tadi sebut tentang bersyukur juga. Ini take away kita sama-sama lah. Bersyukur ini, hati yang syukur ni ibarat botol ni. Dia bukan pasif. Dia bukan hati yang gembira je, kata Imam Ghazali. Mekanisme hati yang bersyukur, dia gembira, tapi kegembiraan dia tu tak boleh menampung. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Tak boleh menampung, terlalu banyak. Orang kita kata tak boleh angkat. Terlalu banyak nikmat-nikmat yang tidak terhitung terhingga, sehingga kita nak memberi, sehingga kita nak membantu. Erti hidup pada memberi. Saya ingat lagi definisi tentang yang disebutkan pendeta Dr. Arif Ahmad. Cinta bukan 1000 janji yang dipuji dan digulai,
tapi cinta itu bakti dan bukti. Dan dengan bakti bukti itu tujuan manusia dijadikan, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dapat serve Allah, dapat berbakti tadi, dia ada tujuan, akhirnya Allah berikan. Kita yang menderma pun tadi tuan-tuan, Allah nak tengok dengan rezeki yang aku beri apa yang dilakukan oleh hamba-Ku. Kalau dia mengurus dengan baik, aku akan tambah. Jadi ini perkara-perkara yang kita nak bawa pulang. Saya nak bawa tadi sikit lagu tadi tu, mungkin itu jadi kenangan lah ya. Lagu tadi tu dikarang bukan lagunya, isinya daripada kitab Tibian, kitab Imam Nawawi semua. Apa katanya daripada Obat Hati? Tombo hati iku lima perkara ni, kaping pisan moco Quran lan maknane. Balik rumah tuan-tuan, baca Quran dengan makna. Tuan-tuan akan lihat keindahan, kehebatan mukjizat Al-Quran. Seolah-olah Allah tengah bercakap dengan kita. Buka sedikit, baca Quran dengan makna. Kita tak boleh nak, is metaphysical kadang-kadang nak explain bagaimana Allah bersihkan hati kita melalui kita membaca Al-Quran. Al-Quran jangan tinggal. Kaping pindu solat wengi laku nono. Yang kedua tu sembahyang malam kita kena laksanakan. Di saat orang semua tidur, consultation hour yang Allah nak dengar. Mana hamba-hambaku yang betul-betul nak berdua-dua dengan aku, yang nak mengadu-mengadu dengan aku, yang nak manja-manja dengan aku, kan? Yang nak bermesra dengan aku di malam hari. Allah yang maha penyayang, sifatnya yang dominan, yang melebihi dari sifat-sifat lain tu pengasih, penyayang. Kasih sayang Allah meliputi tiap-tiap sesuatu. Sekurang-kurangnya kita ini sesuatu di sisi Allah. Dan Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam Al-Quran Al-Karim, "Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Wahai hamba-Ku yang dah melampau batas, jangan cakap yang buat dosa dah melampau pun, jangan putus asa dengan rahmat Allah. Jadi sembahyang malam, buru rahmat Allah. Kita ni masuk syurga pun dengan rahmat Allah, tapi melalui amal kita insya-Allah. Ketiga, kaping telu ongkang saleh kumpulono. Dekat dengan orang soleh. Tuan-tuan, dekat Jamiah ada orang-orang soleh banyak. Orang soleh seperti Imam Yaqub. Orang alim, orang soleh, orang yang berbakti untuk agama Allah tu orang alim, orang soleh. Tak semestinya dia agamawan, tapi dia berkhidmat di rumah persatuan-persatuan tadi. Dia berkhidmat untuk mereka-mereka yang ingin mencari jalan kebenaran. Ini semua orang-orang soleh. Campur orang soleh, kita insaf. Manusia ni dalam Al-Quran Allah kaitkan dengan cerita. Di depan kita ada cerita-cerita yang perlu kita ambil pengajaran. Kaping papat kudu tu engkang luwe, kaping limo zikir wengi engkang suwe, salah sawijine sopo bisa ngelakoni, mugi-mugi Gusti Allah nyembadani. Kak Som boleh sikit lagunya boleh tu ada inang sikit Puan Som Said, boleh ada masuk inang sikit Kaping papat tu maknanya apa? Puasa. Kita puasa, we are in control of ourselves. Orang semua tak tahu aku tengah syok dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itu, tapi jangan sampai rasa riak lah ya. Tu nak kena ada sedekah tu tadi. Dia balance, diri solat tapi balance bersama manusia, tak disconnected. Yang kelima, zikir wengi, zikir. Allah. Zikir macam itu pun boleh. Apa lagi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Apa lagi ya Hafiz, ya Nasir, ya Wali, ya Syafi. Menyebut nama Allah. Doa ini buktinya kalau kita doa, kita tak minta pun Allah kasih. Jadi doa bukan hanya permintaan. Doa ini hubungan senantiasa, constant connection with Allah Subhanahu Wa Taala. Doa, minta, sebut nama Allah, ya Hafiz, ya Nasir, sebut, zikir. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Hati yang mengingati Allah, ada kalanya masalah dia 10,000 lagi besar, dia punya thresh level kesabaran tu akan tinggi. Pasal apa? Pasal hatinya tenang mengingat Allah. 5 perkara tuan-tuan, obat hati 5 perkara kata ulama. Baca Quran, zikir malam, berpuasa, berkumpul orang soleh, dan juga kita perlu bersama untuk solat malam insya-Allah. Sekian saja, moga-moga Allah kurniakan hati yang bersih, menjadi masyarakat yang cemerlang, menjadi orang yang berbakti, berkhidmat, dan Allah bertemukan di Darussalam, tempat yang tak ada hasad dengki, tempat yang tidak ada cemburu, tempat yang aman sejahtera bagi orang yang hatinya bersih. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih Ustaz. Ada satu kemuskilan. Tadi lirik tu lirik bahasa apa Ustaz? Itu sebenarnya kalau saya kelentong pun tuan-tuan tak tahu juga. Kalau saya tembak aja, tapi sebenarnya bahasa Jawa.
Oh, bahasa Jowo. Wong Jowo. Bukan orang Jowo. Bukan Wong Jowo, Bukan. tapi itu bahasa Jowo. Bahasa tu bahasa Jawa. Saya ada klip satu, Saputra Wayudono dulu ada. Ada. Tapi itu lain cerita lain. Itu lain tu dia insya mati kaji semua ngising tahu tu buka pula pintu. Tapi saya rasa malam ni macam penuh berbakat selain daripada mengongsi motivasi, mereka boleh menyanyi. Saya rasa macam malam ni pelancaran single terbaru. Jamiah baru minggu lepas kita melancarkan single terbaru Al-Jawahir. Dan ini insya-Allah akan di mata dunia sebab mereka menyanyikan lagu Inggeris dan lagu Arab. Jadi insya-Allah kalau dah boleh tengok Spotify nanti mungkin Ustaz join sekali lah. Boleh. Saya nak duet double dengan Datuk Fadilah lah. Boleh duet. Trio lah, trio. Okey, alhamdulillah setakat ini juga bila bersama dengan Dr. Andes Ustaz Ahmad Dari ni pun ramai anak murid dah tengok pun pengalaman dalam kehidupan kita macam-macam kerana Ustaz ya. Ada yang tak tenang kerana duit, ada yang tak tenang kerana perselisihan pendapat, ada tak tenang kerana rumah tangga dan sebagainya. Jadi secara keseluruhan mungkin Ustaz dapat berikan sedikit satu dua nasihat di mana macam mana kita nak menenangkan kalau kita dalam keadaan kerunsingan ketika ini. Silakan Ustaz. Terima kasih. Ketenangan adalah nilai dalam kehidupan dunia akhirat. Apapun yang nak kita raih di dunia ini, ketenangan itu adalah modal utama. Demikian juga untuk kita meraih ketenangan akhirat harus dengan ketenangan. Al-Imam Al-Ghazali menyebutkan bahwa banyak orang yang mau tenang, suka tenang, tetapi mereka tidak tahu bagaimana jalan untuk menuju ketenangan. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala menyebutkan alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Untuk nak ketenangan jiwa ini tidak mesti kita menjadi orang kaya, tidak mesti kita menjadi orang yang berpangkat tinggi, tetapi jadilah kita orang yang beriman. Iman itulah pangkat, iman itulah kekayaan. Oleh karena itu untuk nak menjadi orang tenang itu iman itu. Subhanallah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 tahun, 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah, 23 tahun mengajak manusia kepada apa? Mengajak manusia kepada iman. Kita hari ini agak ada kesilapan yang perlu kita perbaiki. Kita hari ini banyak mengajak orang kepada Islam. Kita lupa mengajak orang kepada beriman. Kalau kita mengajak orang kepada Islam tapi tanpa iman, bila-bila masa Islam itu dibuangnya di pinggir jalan. Kenapa? Nilai Islam itu pada iman itu sendiri. Oleh karena itu alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Orang yang beriman itu jiwanya tenang hanya saja mengingat Allah. Ala, kata Allah, ketahuilah, sadarilah, bidzikrillah tatma'innul qulub. Hanya dengan mengingat Allah itulah jiwa kamu tenang. Nah, untuk ketenangan jiwa kembali juga tadi kepada pemakanan, peminuman, pemakaian, pergaulan. Ini prasarana untuk kita nak menjadikan hati tenang. Bagaimana hati kita boleh tenang, bagaimana hati kita boleh bersih kalau makan minum pergaulan kita diselubungi oleh benda-benda yang haram tadi. Nah, sekarang namanya banyak penyakit. Penyakit tidak tenang jiwa tadi ya, penyakit stres. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memberikan fatwanya, memberikan obatnya. Apa kata Nabi? Hassinu amwalakum bizzakah. Bentengi, lindungi hartamu itu dengan banyak berzakat. Zakat itu adalah benteng harta. Kemudian tadi hadis juga dibaca Datuk, wadawu mardakum bis sadaqah. Obatkan penyakitmu itu dengan banyak bersedekah. Jadi Bapak Ibu sekalian, kita hari ini banyak penyakit kita bawa ke dokter. Duit kita habis, penyakit belum sembuh lagi, ini masalah. Sedangkan Nabi kata wadawu mardakum bis sadaqah, obatkan penyakitmu itu dengan banyak bersedekah. Bertawassul dengan amal saleh. Kita baca sejarah, 3 orang sahabat terperangkap dalam gua. Bagaimana mereka ini meminta kepada Allah untuk mereka diselamatkan daripada ancaman maut dalam gua itu.
mereka bertawassul dengan amal salehnya. Jadi tadi Bapak Ibu telah memasukkan uang ke dalam tabung itu. Niat kepada Allah, ya Allah, dengan uang yang aku sumbangkan ini untuk kebajikan di jalan-Mu ya Allah, penyakit yang ada pada diriku, penyakit yang ada dalam ahli keluargaku, tolong ya Allah Engkau sembuhkan. Dalam arti kata lain, daripada uang ini aku hantar ke hospital, ya, penyakit pun tak sembuh, makan obat ni tuan-tuan, satu penyakit baik datang pula penyakit lain. Saya berterus saya makan obat itu, penyakit yang darah tinggi kencing manis hilang, penyakit pekak pula datang. Lain dia cakap, lain dibuat. Nampak itu, mengobatkan yang satu mendatangkan tapi sedekah ini menghapuskan semua sekali penyakit-penyakit. Oleh karena itu wadau mardakum bisadaqah. Kemudian bila kata Nabi, wa'addul bala bid-du'a, siapkan doamu untuk kamu menolak bala. Doa itu adalah penolak bala. Cuman persoalannya, doa kita, Ustaz, saya sering berdoa, tapi kenapa doa saya tidak dikabulkan oleh Allah? Nah, ada caranya supaya doa kita yang tadi tidak dikabulkan oleh Allah akhirnya boleh dikabulkan. Dengan cara apa? Dengan bantuan malaikat Allah. Kata Rasulullah, di pagi-pagi hari, ini baiknya sedekah itu ada, inta bilang tadi tabung subuh. Tabung subuh. Tabung subuh. Itu hadis Nabi itu. Kata Rasulullah, barang siapa yang memberikan sedekahnya di pagi hari, ketika itu malaikat mendoakannya. Apa kata malaikat? Ya Allah, gantikan yang lebih baik kepada hamba-Mu yang memberi ini. Tetapi kata Nabi, jika dia mampu untuk bersedekah, untuk memberi, tapi dia sengaja tidak mau bersedekah, tidak memberi, malaikat doa juga. Ya Allah, kata malaikat, tariklah harta dia ni. Sebab maknanya diberi pun dia harta, tidak ada guna bagi dia. Harta yang ada pada dirinya bukan menambahkan dekat kepada Allah, malah menambahkan dia maksiat kepada Allah. Berapa banyak hari ini orang menggunakan harta untuk bermaksiat kepada Allah. Kadang-kadang zakat pun tak dikeluarkannya, tapi untuk maksiat ia dibuatnya. Waliyazubillah. Nah, untuk kita sebagai hamba Allah yang beriman, ikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba. Nabi sebut setiap di kalangan umatku akan dijamin masuk surga terkecuali yang tidak mau. Qalu may ya'ba ya Rasulullah. Adakah mereka yang tidak mau masuk surga itu ya Rasulullah? Subhanallah, rupanya ada di antara umat Nabi yang tak mau masuk surga. Qalu may ya'ba ya Rasulullah. Sahabat bertanya, siapakah mereka yang tidak mau masuk surga itu ya Rasulullah? Apa kata Nabi? Man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Barang siapa yang taat kepada aku, kata Rasulullah, inilah ahli-ahli syurga. Tetapi barang siapa yang maksiat kepadaku, benci kepadaku, tidak mau ikut sunnahku, inilah orang yang tidak mau masuk surga. Jadi untuk kita nak menenangkan jiwa, mau masuk surga, tidak ada jalan lain, tidak ada contoh lain melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ya Muhammad, kata Allah, sampaikan kepada umatmu berita gembira ini. Apa dia? Jika mereka, yakni umatmu ya Muhammad, mau aku cintai seperti mana aku mencintaimu ya Muhammad, suruhlah umatmu itu mengikutmu, niscaya aku cinta kepada mereka seperti mana aku mencintaimu ya Muhammad. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan pertemuan kita malam ini diberkati, dirahmati, dijaga, dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, ya rabbil alamin. Sebelum saya dapatkan pendapat terakhir daripada Datuk, saya tadi cakap saya nak uji dulu, tengok penonton kita ni semua bijak pandai. Dua ujian. Boleh tak saya tengok semua ada handphone? Boleh keluarkan handphone dulu tak? Ada handphone. Itu public phone letak balik. Handphone. Okey, boleh tak saya cadangkan pergi dekat Facebook, sebab malam ni ini ilmu ni bagi orang terlepas, nanti sebarkan kepada mereka yang tak dapat hadir pada malam ni. Tolong pergi dekat Jamia Singapore, Facebook dia Jamia Singapore, like atau follow yang ada logo ni. Yang ada logo ni Jamia Singapore, bukan Jamilah.
Jamila muka lain. Jadi tolong like, follow, sebab apa nanti kita akan muat naik ceramah sebahagian daripada ceramah ni. Dekat situ awak boleh tengok, kongsi dengan family, kongsi dengan keluarga. Sebab benda baik, sharing is caring. Okey, kedua, tadi bila Ustaz tadi dah sebut tentang tabung subuh, Ustaz inilah satu-satunya tabung subuh yang walaupun waktu isyak dia boleh berjalan. Jadi boleh tak kita tengok, ada faham kan bila hati tu ikhlas. Tadi ada sebut tadi $2, jadi $2 tadi dah bagi, yang balance $2 pun bagi juga. Okey. Ini sebenarnya bukan apa, bukanlah macam Jamiah minta tabung, bukan. Kita sebenarnya buka ruang ni, Jamiah sudah 90 tahun buat perkara ini. Jadi dia bukan buat sendiri-sendiri, dia berkongsi dengan masyarakat untuk sama-sama gendong dan dia kongsi pahala. Jadi kalau untuk buktikan bahawa kita dapat ilmu, kita jadi suami yang baru, jadi isteri yang baru, saya request satu kali lagi. Boleh tak kawan-kawan, saya nak test. Boleh tak kita jalankan tabung sekali lagi? Kita tengok siapa yang letak. Tadi letak $2, kali ini dia letak 200 lah. Okey, insya-Allah. Tak apa, siapa yang boleh bersedekah silakan. Sebab ini peluang terakhir sebelum kita akhiri majlis ini, dan insya-Allah sebab majlis ini bukan majlis dekat YouTube. Ini live, dapat tengok. Bukan saja ceramah yang tenang, tapi tiap kali saya tengok gambarnya dulu, Datuk punya gambar je dah tenang. Sampai isteri saya cemburu tu. Kenapa tengok muka Datuk tak tengok muka dia? Jadi alhamdulillah bagi kita tengok Ustaz. Saya tengok Ustaz Ahmad Dari pun sama juga, Ustaz Nuzhan. Alhamdulillah orang yang berilmu ni, orang yang tenang. Kita suka dah sekali selalu jumpa. Jadi insya-Allah kata-kata nasihat yang terakhir daripada Datuk, bila kita dalam perjalanan ni insya-Allah mudah-mudahan kita tolong antara satu sama lain. Tolong antara satu sama lain tu juga di dalam konteks di mana kalau kita tolong jiran kita dapat pahala besar, dapat jadi happy, tenang. Kalau dapat tolong bukan jiran kita, Masya Allah. Ini bila saya contoh sikit, sebab Jamiah ni dia banyak fasiliti Dia banyak fasiliti meringankan bagi ayah dan ibu yang ada anak kecil. Global Child Development Center, di mana mereka memudahkan semuda 2 bulan, Datuk. 2 bulan sampailah, jadi dia memudahkan orang-orang yang nak mencari rezeki dan sebagainya. Jadi nak tahu lebih lanjut lagi, like Facebook tu, pergi dekat Jamiah. Saya nak terangkan satu malam tak habis, sebab ni bahan maklumat 90 tahun. Baiklah, sekarang kita akhiri dengan pendapat terakhir dan juga nasihat terakhir daripada Datuk. Dipersilakan, Datuk. Allahumma salli ala Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Tuan Haji Suhaimi Yusof, Ustaz Nuzhan. Saya nak pinjam poin daripada Ustaz Nuzhan, poin dari Ustaz Ahmad Dari, Dr. Andes, So dan daripada pengalaman sikit-sikit kita nak rumuskanlah sikit-sikit. Sebenarnya bila Ustaz sebut jaga pemakanan untuk tenang, jaga pemakaian dan sebagainya, rupanya Tok Abang belajar psikologi tentang warna. Warna juga akan membawa ketenangan kalau kita tahu cara nak pakai. Untuk orang perempuan, this is just rahsia sikit lah. Rupanya setiap orang ni ada dia punya warna yang akan mengeluarkan aura dia yang maksimum. Karisma dan aura dia akan maksimum. Cara nak tahu ialah apakah warna baju atau pakaian yang bila anda pakai, suami kata, yang lain macam lah you pakai ni. Kenapa lebih cantik? That is your colour. Tapi kalau kata you kan, kalau pakai apa pun memang cantik, kalau tak pakai lagi cantik. Masya Allah. Itu. Saya pinjam line ni, Datuk. Saya balik, saya test kat usia saya. Warna kuning, warna ceria. Kita akan ceria, tenang hati ceria. That's why psikologi mengesahkan barang siapa bangun tidur besok pagi kalau kita masih bangun tidur, belum garanti kita masih hidup. Bangun tidur esok terus menghadap kiblat. Kenapa menghadap kiblat? Sebab kita nak berdoa, kan sunat menghadap kiblat. Tapi bila Tok Abang buat kajian, 1-2% umat Islam, baik di Singapura, baik di Malaysia, baik di rantau ASEAN ini, yang bangun tidur mesti menghadap kiblat sambil senyum dan berdoa. One positive thought in the morning will make your whole day positive. Tenang, insyaAllah. So bangun tidur terus senyum, angkat tangan, berdoa menghadap kiblat. Selama 30 saat, endorfin akan dirembeskan. Endorfin ialah hormon yang tenangkan fikiran. Allah Maha Besar. Kenali dirimu, kamu akan kenali Tuhanmu. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Subhanallah. Itu sebabnya bangun tidur terus senyum. Warna kejayaan ialah warna emas, warna perak dan warna ungu.
Itulah saya tengok alamak, underwear pun mesti ungu juga. Allahu Akbar. Warna ungu, warna kejayaan. Tapi Allah punya kuasa, Allah punya hebat. Warna grey lah warna otak, grey matter. So dia akan membawa ketenangan dan merangsang kebijaksanaan. Dan dengan izin Allah, bila kita rasa tak sihat badan sengal-sengal, pakai baju warna kelabu atau sweater kelabu atau selimut kelabu, wow, dia jadi asbab kesembuhan. Itu satu. Tapi yang keduanya sebagai untuk merumuskan, ya. Pemikiran yang positif akan menyebabkan satu badan jadi positif, akan tenang. Tapi ikut kajian, contohnya Johnny Emerling, you can google net, Johnny Emerling buat kajian, kita berfikir lebih kurang 50,000 kali sehari. I don't know how she made the study, but 50,000 kali sehari. Tapi itu tak mengapa. Yang jadi soalan ialah 80, dalam keadaan biasa 80% pemikiran manusia adalah dalam su'zon, dalam keadaan yang negatif, bersangka buruk. Dalam keadaan biasa. Bayangkan, itu sebabnya kita kena tukar yang 80% yang suzon itu kepada yang husnuzon, bersangka baik. Dan kita selalu didengarkan, ya, oleh Azatizah sebut, ya, tentang hadis kursi. Ana inda zanni abdi bi. Aku mengikut sangkaan hamba-Ku terhadapku. Jadi kalau kita bersangka baik, itu sebabnya bila kita menghadapi sebarang ujian, alhamdulillahi ala kulli hal. Ya, kalau terus sangat sengsara, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ya Allah, beri aku pahala atas musibah ini dan gantikan musibah ini dengan situasi yang lebih baik. Amin. Tenang, insya-Allah. Ya, barang siapa yang dalam sengsara, ya, di samping alhamdulillah ala kulli hal, bacalah doa yang Nabi ajar. Amin. Ya, inna lillahi, betul, Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ini semua boleh Google, ya, doa Allah ketika ditimpa musibah. You get the doa dan amalkan. Dan satu lagi, of course, bila Hasan Basri kata, ada orang bertanya tentang aku tak senang, aku banyak hutang, aku ini, aku sengsara, aku banyak sakit. Bertaubatlah. Bertaubatlah. Bila kita bertaubat, so Google ayat 10 hingga 12 surah Nuh, jelas dia punya hujah kenapa dengan bertaubat semua masalah selesai. Semua masalah selesai. Step by step, insya-Allah, dengan bertaubat. Ya, barang siapa solat taubat, ya Allah, Allah turunkan, ya, hujan mencurah-curah, ya. Ayat yang sebelah tu. Hujan mencurah-curah ni kata Ibnu Katsir maksudnya rezeki yang melimpah ruah dan keampunan Allah. Amin. So malam ni jangan tidur, tuan-puan dan tok abah yang bercakap, don't you sakit, you demam, merangkak ambil wuduk solat taubat, because tidur itu ibarat mati. Macam mana boleh tidur sebelum bertaubat? Macam mana boleh mati? Dah tahu nak mati, tidur, mati, tak nak bertaubat. Itulah umatku yang tak nak masuk syurga. So guys, please, tonight I'm reminding myself more than you guys. Jangan tidur malam ni sebelum solat taubat 2 rakaat, istighfar 100 kali. Nabi istighfar 100 kali, Nabi maksum. Ya, awak dan taubat ni banyak dosa. So jom kita istighfar 100 kali minimum, and then maafkan semua orang. Memaafkan semua orang sebelum tidur adalah salah satu sifat penghuni syurga. Maksud hadis. Google untuk penjelasan yang detail. Allahumma shalli ala, ya. Itu satu perkara yang kadang-kadang kita terlepas pandang. Dan itulah kadang-kadang kita ingat bahawa nak gembira ni susah. Bak kata ustaz tadi lah, ya, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Yang apa teringat satu kajian yang agak baru. Baru ni dalam 3-4 tahun yang lepas. Agak barunya kajian psikologi. Do you know that? Mengaji dengan jahar, apatah lagi bertaranum, tak apalah, kita suara tak sedap mengaji, tak apa. Kita baca kuat. Getaran suara bila mengaji akan menendang keluar trauma dan kenangan-kenangan negatif. Do you know that? Allah, hebatnya Allah, hebatnya Allah. Apa katalah Allah, apa nama? Ila nahnu zikra wa inna nahnu nazzalal zikra wa inna lahu lahafizun. Aku yang menurunkan Quran, aku yang menjaganya. Itu sebabnya bila, don't worry lah kalau orang bakar Quran ke, kita of course marah, tapi don't worry, Allah dah janji akan menjaganya. Ramai orang yang anti Quran ni rupanya akhirnya Allah bagi hidayat. Ya, so don't, ya, ingat, ya, ya, baca Quran, walaupun suara gua slang Jawa ke, slang Bugis ke, slang apa ke, baca Quran biar sampai dengar suara, getaran suara tu, the vibration of your voice will eject or kick out, nyah cemar kita punya
trauma dan pemikiran-pemikiran negatif yang mungkin telah terpahat sejak baby. Allah Maha Besar. Itu yang Tok Abah nak pesan. Dan last sekali ialah masakan singkat ya. So Tok Abah ingat pesan beberapa orang ulama yang Tok Abah susun ya. Dia kata apa? Kita akan tenang dan bahagia bila kita ada something to do, ada benda nak buat. So untuknya Tok Abah dah umur 71. Ya, besar umur Tok Abah besar umur 40 sebenarnya. Ya, tapi dah 32 tahun masih terus pelan-pelan sebab I have something to do. I must find ways to find something. So bila kita ada sesuatu yang kita lakukan, apatah lagi setelah lakukan yang Allah redha, yang Allah suruh dan membantu orang lain, maka kita akan dapat ketenangan yang hakiki. Keduanya, something to do, someone to love. Jadi kita kena sayangi orang yang terdekat. Itulah jangan social media sampai memisahkan. Yang bujang, tolong pastikan ada pasangan. Ya, so malam ni solat taubat 2 rakaat tiap-tiap malam sampai mati, dan lepas tu baca doa pembuka 12 pintu. Dalam internet Tok Abah dah bubuh doa pembuka 12 pintu. Salah satu pintu yang dibuka ini susunan ulama ya, ialah pintu jodoh. Dan ramai orang yang tak dapat jodoh dengan izin Allah solat taubat tiap malam, lepas tu solat hajat dan berdoa dengan penuh ihtisaban masa sujud, maka dia baca pula doa pembuka 12 pintu dengan izin Allah. From 3 months to 6 months akan bertemu jodoh. Yang lepas-lepas lah testimonial orang yang telah melakukannya. So insyaAllah ya. So malam ni kita solat taubat. So something to do, someone to love, something to look forward. Ada benda yang kita, itu sebenarnya kena pasang niat. Kena pasang niat, pasang azam. Faiza azamta fatawakkaltu ala Allah. Ya, kita dah pasang azam, kita buat yang terbaik and then tawakal. Ya. So something to look forward, some challenges to face. Jangan takut menghadapi cabaran. Allah bila kasih akan hambanya akan diuji. So kita akan faham tu, kita akan tenang. Kita akan tenang dengan syarat bersihkan hati dengan solat taubat tiap malam, sebab 80% pemikiran kita adalah su'zon. Jadi macam mana nak tenang? Ya. Lepas tu something new to learn. Mudah-mudahan ada benda malam ni, benda baru. Ya. Warna kelabu, warna sehat dengan izin Allah. Warna hijau, warna tenang. Kalau tengok warna hijau, mata akan sehat. Tengok muka mak bapak dapat pahala dan tenang. Tengok lautan akan tenang dan dapat pahala. Tengok masjid dengan insaf dapat pahala. Tengok Kaabah jangan cakap lah. Ya, tengok makwa walaupun dah nampak keduknya, dengan kasih sayang dan insaf. Cakap yang awak rupanya isteri baru. Ya, dengan syarat. Dengan syarat solat taubat tiap malam. Jangan bandingkan diri awak dengan orang lain, bandingkan diri awak hari ini dengan yang semalam. Ya, so something to learn. Sentiasa bersyukur, tak dapat tidak. Lepas tu rapat dengan Allah, sangka baik, husnuzan, dan last sekali ya, terima diri anda seadanya. Allah cipta kita dengan kehebatan. Ingat, afa hasyuktum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilaina la turja'un. Adakah kau sangka aku cipta kau main-main dan kau tidak akan dikembalikan kepadaku? So guys, you are created by Allah for a very noble reason. Tanpa anda, bukan Singapura tak sempurna, tanpa anda dunia tak sempurna. So you all very important. So hari ini kita keluarkan, aku ni orang baru, aku ni penting. Aku ni penting bukan saja untuk keluargaku, untuk jamiah, untuk Singapura, bukan untuk Asia, tapi aku penting untuk dunia. Penduduk dunia sekarang ada 8 bilion. Tapi tanpa each and every one of you, dunia tidak sempurna. So itu kita naikkan semangat kita, ketenangan, ya, bila kita rapat dengan Allah dan lakukan apa yang Allah suruh, banyakkan selawat atas Nabi, ya, insya-Allah kita akan dapat ketenangan yang hakiki, insya-Allah. Wallahu alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya-Allah, begitu hebat sekali ilmu yang kita dapat pada malam ini, dan alhamdulillah saya pohon tiap-tiap daripada kita di sini agar kita dapat memohon doa kepada Allah SWT supaya diberikan kesihatan, diberikan keberkahan di dunia dan di akhirat kepada tokoh-tokoh hebat kita pada malam ini seperti Ustaz Nuzhan, Datuk Dr. Fadilah Khamsah, dan juga Dr. Randes Ustaz Ahmad Dari, kerana mereka mengongsi ilmu yang di mana itu boleh kita lihat sebagai sedekah pada malam ini. Mereka bersedekah ilmu dan sedekah itu akan berterusan sehinggalah ke akhir hayat. Kedua, saya nak ucapkan sekali lagi terima kasih. Walaupun dalam gurauan ada kala, tapi dalam seriusnya tu, terima kasih kerana beri sumbangan kepada tabung. Jangan berhenti kerana kita tak tahu selepas kita pulang nanti mungkin kita tak akan bertemu lagi.
itu mungkin amalan yang terakhir. Sebab itulah malam ini rebut peluang, kalau kita dapat lihat, maka kita rebut peluang ini setiap hari dan setiap subuh, setiap maghrib, setiap zuhur, setiap asar, setiap isyak, insya-Allah. Dan di situ kita sekali lagi ucapkan terima kasih di atas kehadiran tetamu terhormat kita pada malam ini, kerana bersama kita walaupun sibuk dengan tugasannya tapi dia tetap dapat menyerikan majlis. Dan terima kasih kepada Presiden Jamiah sendiri, Dr. Hasbi, dan juga rakan-rakan kita seperti Vice President Encik Jaafar Maidin, dan juga semua kaki tangan yang awak tengok ni semua. Bukan diorang datang sini buat kerja ni aja, diorang buat kerja macam-macam demi untuk menjadikan masyarakat kita hebat. Dia tak kira ada yang belum tidur. Cik Husni dia tak tidur-tidur, dia jarang tidur. Saya pun tak tahu bila dia tidur. Kadang-kadang saya ingatkan dia robot tau. Jadi terima kasih banyak kerana atas usaha kita bersama. Dan insya-Allah kalau nak tahu dengan lebih lanjut lagi, jangan berhenti di sini, kita terus berkawan berapat, sebab ini satu usaha sama Jamiah dan juga GRO yang lain, di mana kita daripada sini kita akan menjadikan insya-Allah orang yang tenang, keluarga yang tenang, masyarakat yang tenang, rakyat yang tenang, negeri yang tenang. Amin amin ya rabbil alamin. Dengan itu kita ucapkan terima kasih. Barakallahu fikum wa kullu bi khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita